Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Teras Didik TV bersama dengan saya hari ini, Wani Kairi. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sehat-sehat belaka dan sentiasa terhindari pada penyakit COVID-19 yang sedang melanda negara kita. Dan Wani nak ingatkan sekali lagi, sebagai rakyat Malaysia, perlulah menjadi bertanggungjawab dengan sentiasa patuh SOP bagaimana caranya sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang kurangnya 1 meter. Okey. Baiklah untuk hari ini kita akan belajar satu subjek yang amat penting untuk kita kuasai subjek teras iaitu matematik menengah atas dan khususnya tajuk kita hari ini ialah graf gerakan bab 4 bab 7 tingkatan 4. Ha, jadi kalau anda dah bersedia mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. kan guru cemerlang matematik tahun 2015 hingga 2020. Jom kita bawakan ke studio Cikgu Rosnizan Abdul Rashid, Ketua Panitia Matematik Tambahan dari SMK Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik. Sihat ya Cikgu? Ya, sehat. Wan ni sihat? Sihat Alhamdulillah macam ni lah Cikgu. Ha, <laughs> ni pertama kali kita bersua dalam teras ya Cikgu. Ya, Jadi selamat datang ke studio teras hari ini. Dan hari ini Cikgu sebelum kita teruskan lagi Wani nak bagi tahu cikgu lah Wani akan ajak semua guru kita untuk kita membuat sanitasi tangan Cikgu okay. boleh pakai dulu hand sanitizer yang disediakan Kemudian Wani pula pakai sebagai langkah pencegahan Okey Baik cikgu, kita hmm. dah buat SOP ni, jarak pun kita dah jaga dan yeah, pelitup muka akan sentiasa dipakai sepanjang rancangan ini berlangsung. Sekarang ni cikgu, kita sebelum kita nak tahu apa yang kita akan fokuskan hari ini, kita nak perkenalkanlah anak murid cikgu yang akan bersama-sama dengan kita hari ini. Tapi mereka dari tiga buah sekolah yang berbeza. Betul cikgu? Betul. Okey, jom. Kita bawakan semua murid dari Kolej Genius Insan Negeri 9, SMK Jengka 12 Pahang dan SMK Jengka Pusat 2 Jengka Pahang bersama dengan kita kita di studio hari ini. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua? Baik. Okey. Bye. Bersemangat ya semua hari ini. Ha, ini tiga buah sekolah yang berbeza. Jadi jom sila perkenalkan nama anda. Bagi tahu nama, umur dan sekolah dari mana. Kita mulakan dengan Amma Silakan. Assalamualaikum. Siti Normaldah binti Asli daripada SMK Jengka Pusat 2. Oh, Okey, baik. Seterusnya kita ada Haikal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Haikal Adab bin Kefli dari SMK Jengka Pusat 2. Okey, baik. Seterusnya kita ada Irdina. Assalamualaikum dan hai. Saya Noor Umairah dari SMK Jengka 12. Okey, seterusnya kita ada Syahid. Uh, assalamualaikum and hi. Saya Muhammad Syahid dari SMK Jengka Best. Okey, baik. Seterusnya kita ada Hakim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azfar Hakim. Saya dari SMK Jengka Pusat. Okey, dan akhir sekali kita ada Damia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Dania Izani daripada Kolej Jenis Insan. Oh, Okey, baik. Terima kasih semua murid sekalian. Okey, jadi cikgu kita dah tahu hari ini kita akan belajar graf gerakan. Mm -hmm. Dan kita pun dah berkenalan dengan semua anak murid cikgu dari tiga buah sekolah yang berbeza hari ini. Dan sekarang ini kita nak dengarkan dulu pandangan calon SP mengenai subjek matematik. Mari kita dengarkan. Assalamualaikum dan hai. Nama saya Nur Idina Omaira binti Zaidi dari SMK Jengka 12 dan merupakan salah satu calon SPM bagi tahun 2021. Saya suka akan subjek matematik kerana subjek ini dapat merangsang otak saya untuk memikir cara untuk menyelesaikan dan mencari jawapan bagi satu-satu soalan. Subjek ini juga penting kerana ia kerap digunakan dalam kehidupan seharian kita. Saya Siti Nur dan binti Asli Uh, kalau ditanyakan kepada saya mengenai kenapa saya suka subjek matematik, saya akan katakan kerana ianya salah satu subjek yang dapat mengasahkan uh, pemikiran saya untuk lebih tajam. Ini kerana uh, setiap kali saya ingin menjawab soalan tersebut Uh, saya memerlukan tahap pemikiran yang agak tinggi untuk menyelesaikannya. Selain itu, saya juga dapat menggunakan ilmu tersebut uh, dalam kehidupan seharian uh, seperti dalam perancangan kewangan, dalam perbelanjaan dan mungkin saya akan terlibat dalam pelaburan saham. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurizatiminta Abdurrahim dari SMK Jum'at 12 channel SPM 2021. Uh, saya suka subjek Math kerana bagi saya ia sesuatu asas yang penting untuk saya kuasai dan ia banyak diguna pakai di luar sana. Apa yang penting matematik boleh mengembangkan otak saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Itu dia pandangan calon SPM mengenai subjek matematik dan rata-rata daripada mereka mengatakan bahawa subjek matematik ni boleh mengembangkan otak mereka, cikgu. Ha, ha, jadi hari ini nak kembangkan lagi otak mereka, apa objektif pembelajaran dan apa yang akan cikgu ajarkan hari ini? Okey, assalamualaikum daripada saya Cikgu Rosnizan SMK Jengka Pusat 2. Uh, sebenarnya tadi kalau perasaan daripada pelajar-pelajar daripada pelajar murid-murid uh, uh, ni uh -huh. ada sekolah SMK Jengka Pusat 2 yeah. dan ada SMK Jengka Pusat. Ah dia berbeza uh -huh. sekolah tu. Uh, sebenarnya pelajar-pelajar ni murid-murid uh, ni terlibat ada empat buah sekolah. Dua murid daripada SMK Jengke Pusat dua, uh -huh. dua murid daripada SMK Jengke 12, okay. okay seorang daripada SMK Jengke Pusat iaitu Azfar Hakim Aha. dan seorang lagi. Ah daripada College Genius Insight. Maksudnya ah. ada empat buah sekolah yang berbeza. Ya, ha. tapi ini semua anak-anak jenka. Anak-anak jenka anak -anak okay. kita buat datang. Okey. Ah cari pengalaman. Okey. Ah sebenarnya hari ini kita nak belajar tajuk graf pergerakan. Tetapi kita akan fokus kepada ah apa ni standard kandungan uh, 7.2 iaitu graf laju masa. Uh -huh. So dalam graf laju masa ni kita ada empat standar uh, standard pembelajaran. Uh -huh. uh, jadi boleh saya tunjukkan standard pembelajarannya? Ada empat tu cikgu. Yeah. Okey sebelum cikgu tunjukkan standard pembelajaran kita nak berehat seketika lah. Kita <laughs> nak bagi mereka di atas talian dan di rumah untuk bersiap sedia dengan segala buku catatan mereka. Hmm. Jadi anda jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam teras di TV. ああ。<music> <music> bersama dengan saya Wani dalam subjek kita hari ini Matematik Menengah Atas dan kita masih bersama dengan Cikgu Rosnizan atau lebih dikenali sebagai Cikgu Izan dia di sekolah. Ya, yeah, betul. Okey, jadi kalau Wani bagi Cikgu Izan tak apa ya, Cikgu? Ah, mesra sangat dah ah, rasanya. Mesra. Okey, <laughs> okay, baik Cikgu. Jadi, ah, uh, Cikgu dah katakan tadi kita nak tahu standard pembelajaran ada empat. Jadi, jom Cikgu. Kalau Cikgu sudah bersedia, anda di rumah dan atas talian sudah bersedia, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, Cikgu teruskan kepada uh, standard pembelajaran kan bagi uh, graf laju masa. Okey, yang pertama, murid boleh melukis graf laju masa. Yang kedua, murid boleh membuat perkaitan antara luas di bawah graf laju masa dengan jarak dilalui dan menentukan jarak dilalui. Okey, yang ketiga, murid mampu mentafsir graf laju masa dan menghuraikan gerakan berdasarkan graf dan yang terakhir sekali, inilah yang paling penting sebenarnya. Hmm. Murid mampu menyelesaikan masalah melibatkan penyelesaian graf laju masa. Hmm. Okay. Itu dia. So kita teruskan. Ah, tengok kat sini. Apakah nama alat ni? Ah, apa tu? itu video ya, cikgu? Ya, yeah, video. Okey. Jom kita cuba tengok apakah alat itu. Ah cikgu nak tanyalah pada murid-murid ah yang bersama-sama di studio ah melalui Google Meet. Siapa tahu apakah nama alat ini? Siapa tahu? Ah Damia. Okey. Apa ah. tu Damia? Uh, speedometer cikgu. Speedometer. Ah, kat mana awak jumpa speedometer ni? ada dekat dalam kereta semua oranglah dia tu. ah semua oh. orang ada oh. ya, semua kereta ada semua kereta ada bukan semua orang ada ah. semua kereta ada okey speedometer bagus dah speedometer atau dikenali sebagai meter laju uh, digunakan untuk mengukur kelajuan kenderaan di darat okey so kalau tengok kepada alat tersebut apabila uh, dia jarum dia menaik apa yang berlaku dekat situ ha, lajunya bertambah. Uh -huh. Laju bertambah bermaksud adanya pecutan. Yeah. Ketika berada di jalan, kadang-kadang kalau kita perhatikan jarum tersebut tak bergerak, dia tunjuk 80 saja. Uh -huh. Okey, itu bermaksud laju seragam. Seragam. Ah, ha, bila kereta nak berhenti, dia punya meter tu ha kita sebut meter lah. padahal jarum uh -huh. jarum tu akan makin menurun nilainya sebab apa laju dia berkurang di uh -huh. situ kita panggil sebagai nyah pecutan nyah pecutan ya. okey Okay. semua gerakan ni sebenarnya boleh kita visualkan secara aa, ke dalam bentuk graf laju masa uh -huh. ha, dia menghuraikan gerakan tersebut baik ha, okay. Ha, kat sini lah. Kadar perubahan laju satu gerakan boleh digambarkan dengan melukis graf laju masa. Jadi kita nak terus masuk kepada kemahiran yang pertama iaitu melukis graf laju masa. Okey. Ha. Mari kita melukis. Ah, ha, mari kita melukis tapi cikgu tak lah nak melukis kat sini sebab <laughs> yeah. ini sebenarnya kemahiran yang paling asas. Mm -hmm. Kalau keluar tu rasanya kalau keluar tu macam senyum sampai ke telinga mm, lah. Eh, paling senang. Senang kacang ah, lah tu ah, cikgu. Kalau main game tu macam level one. Ah, ah, ah. Okey. Selalunya soalan ni akan bagi persamaan. Okay, macam kat soalan uh, contoh yang cikgu bagi ni. Dia bagi persamaan W sama dengan 60 tolak 2T di mana t berada di antara 0 hingga 30. Mhm. Mm Okey. Uh, soalan minta lukis graf laju masa. Jadi untuk kita buat graf, perkara pertama pastikan bina jadual dahulu. Okey. Kenapa kita perlu dapatkan jadual? Sebab kita nak plot data. Dapat dua titik, kita boleh terus garis guna pembaris. Mm -hmm. Okey. Dekat sini cikgu tak naklah tunjuk macam mana melukis graf tersebut tetapi kepada kemahiran menggunakan kalkulator. Ha, macam mana nak penuhkan jadual tersebut dengan nilai. Okey, pastikan a bermula daripada t kosong. Okey, t kosong. T kosong. Ha, jangan ambil nilai lain sebab nanti kadang-kadang murid-murid -kadang, ini ni suka garis graf dia tergantung, Aha. tak berpaut pada paksi. Okay. Ah dia tergantung sepi tak boleh. Maksudnya ah, dia mula daripada kosong tengok -tengok ah, tu. Ah bila mula pada kosong, garisan tu akan berpaut pada paksi. Yeah. Ah dia kena ada pautan, dia tak boleh tergantung. Uh -huh. Ah cikgu selalu sebut dalam kelas tergantung sepi. Uh -huh. Ah dia tak boleh tergantung sepi, dia mesti yeah. berpaut. Okay, Jadi mulakan dengan nilai kosong. Aa, dapatkan jawapan dan ambil nilai yang maksimum diberi dalam julat soalan tadi dia bagi 30 kan betul okey kita ambil julat yang paling maksimum kat situ 30 so dapatkan nilai untuk v kemudian plot ke dalam graf -hmm. okey so kat sini cikgu nak tunjuk macam mana nak isi dengan cepat penggunaan kalkulator okey cikgu ada sediakan kalkulator visual ke cikgu aa kalkulator uh, wow, visual tu dia okey sebab selalunya murid-murid dia suka menggantikan satu-satu. Dua, tiga kali tekan. Sebuang masa. Okay. Jadi kita nak buat secara cepat. Sebab banyak lagi soalan nak jawab nanti. Uh -huh. Okey. First, kena tekan ikut equation. Jangan ambil perkara rumus dia terus selepas yang sama dengan tu Macam persamaan ini 60 kan. Jadi kita tekan 60. Tolak 2. Sebabkan T ini tak ada pada kalkulator. Maka kita ambil pun boleh ubah X. X ni warna merah, jadi kena tekan alfa X. Alfa X. Okey. Kemudian tekan CALC ni. Ah, ha, kita minta kalkulator untuk kirakan, kalkulat. Okey. Dia tanya X berapa. Jadi kita gantikan X dengan nilai yang pertama. X tu tadi T kan? Kosong. Ya, kosong. Sama dengan. Terus dapat 60. Okey, nak kira nilai yang kedua, tekan sahaja CALC, masuk nilai 30 sama dengan. So dapat kosong. kosong. Jadi jimat masa terus lukis graf garis lurus. Tak perlu ambil banyak-banyak nilai sebab garis lurus hanya perlukan dua titik letak aja pembaris mm -hmm. terus garis settle. Yeah. Okey. So cikgu sambung kepada kemahiran yang kedua. Ni kacang sangatlah ni. Ah ha, ni melukis dah settle. Cikgu settle. seterusnya kita buat apa pula? Ah ha, ini bahagian yang paling part pelajar kritikal sikit kritikal kritikal <laughs> sikit ah ha, itu mencari jarak aha okey okay. jom jom mencari jarak kita perlu kalkulator juga ke cikgu ah ha, perlu ah ha, okay. bahagian pengiraan nanti kita akan guna kalkulator <laughs> okey untuk menentukan jarak pertama pelajar perlu tahu formula bentuk-bentuk tersebut ah ha, bentuk-bentuk yang ada di bawah graf ni dia ada tiga bentuk saja. Uh -huh. Bentuk segi empat, bentuk segi tiga dan trapezium. Ah, tahu apa? Tahu nak cari luas. Ah, uh -huh. semua ni formula ni dah belajar masa sekolah rendah. Tapi pelajar paling kritikal nak menggunakan formula trapezium sebenarnya. Okey. Ah, segi empat tu dia pandai. Mhm, uh -huh, sebab segi, sama. Ah, segi tiga tu dia macam susah sikit. Ada pelajar dia susah sikit. Dia mari trapezium dia terplay out terus. Ah, uh -huh. bentuk trapezium. Okey. Okay. Sebab apa kita perlu tahu bentuk ni? Sebab luas di bawah graf ialah jarak yang dilalui. Uh -huh. Ah, dia mewakili jarak yang dilalui. Okey, sekarang ni kita pergi kepada bentuk soalan. Baik, kita bincang bentuk soalan. Okey, soalan ni hitung jarak dalam kilometer yang diwakili oleh setiap gerakan berdasarkan graf laju masa yang diberikan. Okey, kita perhatikan graf tu betul-betul, dia nak jarak So dekat graf hanya ada maklumat laju dan juga maklumat masa. masa. Dekat mana jarak tu? Jarak tu berada di bawah graf. Ni, luas di bawah graf ni. Okey. Kalau tengok cikgu dah kalakan dia. Mm uh -huh. Okey, garisan yang pertama bentuknya adalah segitiga. Ya. Yeah. Luas dia bentuk dia segitiga. Okey, garisan kedua bentuknya segi empat. Aha. Ah, garisan yang ketiga bawah dia tu bentuk trapezium. Oh, ada tiga bentuk sekaligus dalam yeah. tu, Cikgu. So, trapezium tu macam mana nak kenal? Sebab dia ada dua sisi yang selari. Aha. Dua sisi selari. Jadi, dia adalah trapezium. Baik. Ah, okay. So, macam mana nak selesaikan, nak cari jarak? Kita akan cari luas bagi setiap bentuk. So, dekat sini, untuk bentuk warna biru, bentuk yang pertama. Satu per dua. Okay, sebab dia segi tiga, jadi satu per dua darab tapak, darab tinggi. Tapak segi tiga tu ialah lima. Tinggi Betul. segi tiga tu ialah? Lapan. Lapan. Ah, selesai satu kurungan. Sebab satu bentuk. Mm -mm. Tambah dengan bentuk yang kedua iaitu bentuk segi empat. Segi ah, empat. Bentuk segi empat ni panjang darat lebar formulanya. Aha. Panjangnya lima. Sebab apa lima? Sep, dia bermula daripada lima hingga sepuluh kan? Maksudnya ada lima. Lima beza dia. Ah, ya. Lima dia punya lebar dia 8 5 darab 8 mm -hmm. okey tutup buat satu kurungan sebab dia satu nilai ha ah. yeah. okey kemudian bentuk yang ketiga bentuk trapezium formula luas trapezium 1/2 darab hasil tambah sisi selari so yang dalam kurungan tu hasil tambah sisi selari sisi yang tegak tu mm -hmm. sisi yang pertama tu tinggi dia 8 sisi yang kedua tu tingginya Enam belas. Enam belas. Ah, okay. Sebab tu lapan tambah enam belas hasil tambah sisi selari. Uh -huh. Darab dengan kalau trapezium dia kata tinggi. Tapi untuk dalam graf ni kita ambil jarak tegak antara dua garis selari. Jarak tegak tu maksudnya yang straight ni lah. Uh -huh. ah, berapa jarak dia? Jarak kat situ ialah lapan. Lapan. Ah satu dua darab hasil tambah sisi yang selari darab dengan jarak antara dua selari itu. Yeah. Ah, so kita ada tiga bentuk. Okay. Satu bentuk letak dalam satu kurungan. Jadi nak dapat jawapan, tekan je terus kalkulator ikut apa yang ditulis. Mm -hmm. Okey, apa jawapannya kat sini? 156. Enam. Cikgu saya nak tanya untuk trapezium tu kan. Mm -hmm. Kita ada nampak 8 tambah 16 dalam kurungan. Perlu ke kita buat uh, bond mass punya method dulu cikgu? Sebab tu kita letak dalam kurungan. Aha. Ah jadi tak payah buat mas, buat mas dah kat sini. Oh tekan dekat kalkulator je. Ya sebab kita hmm. dah tahu 8 tambah 16 tu adalah hasil tambah sisi selari. Baik. Dia memberikan satu nilai. Okay. So letak saja dalam kalkulator. Tak payah fikir dah buat mas buat mas itu kalkulator punya fikir. Itu cara manual. Yang cikgu. penting kita kena tulis satu nilai satu kurungan. Satu nilai satu kurungan. Ah, ha, kalkulator tu dia letak kurungan kan? Itulah lah function dia. Betul. Tadi tekan je kurungan tu. Uh, Jangan okay. susahkan diri. Jimat masa anda dengan kalkulator. Ya, yeah. okey. Ah, ha, ni soalan ni macam kurang mencabar baru mula-mula kan. Kita pergi soalan yang mencabar sikit. Ah, ha, dia dah keluar dah algebra ni. Ah, ha, huruf-huruf. Inilah jadi ketakutan murid-murid selalunya. Yeah. Bila ada huruf. Okey. Soalan dia, Sarves menyertai pertandingan larian 100 meter semasa kejohanan olahraga di sekolahnya. Graf laju masa di bawah menunjukkan kelajuan larian saves sehingga garisan penamat. Hitung nilai t. So kita nak cari nilai t. T itu pada masa tak tahu kan? Mm -mm. Okey. Tapi apa maklumat soalan ni bagi? Dia bagi tahu jarak larian tu ialah 100 100 meter. Meter. Okey. Dekat mana kat dekat gambar rajah ni mewakili jarak? Luas di bawah graf. Di bawahnya. Ah maksudnya kat sini Uh, dua garisan dua dua bentuk tu bila kita tambah kita akan dapat nilai 100. Aha. Kita masuk saja dalam formula jarak sama dengan luas di bawah graf. Maksudnya luas segitiga tambah luas trapezium. Uh -huh. Jadi kita tulis 100 sama dengan luas segitiga formula dia 1 per 2 darab dengan tapak. Tapak untuk segi tiga, dia tak bagi nilai. Dia bagi T tolak ah, enam. Jadi, kena salin balik. Salin letak dalam kurungan sebab dia adalah satu nilai. Kita uh -huh. tahu dia ada satu nilai tapi kita tahu nilai dia berapa. Jadi, kita letak dalam kurungan. T tolak okay. enam. Darab dengan tinggi segi tiga, uh -huh. okay. lapan. Kemudian, tutup kurungan sebab itu adalah luas bagi bentuk segi tiga. Okay. Tambah dengan luas bentuk trapezium. Kita buka kurungan baru. Formula dia 1 per 2 darab hasil tambah sisi selari. Sisi selari dia yang tegak tu. Aha. 8 tambah 12. 12. Okey, 8 tambah 12. Tutup kurungan. Okey. Darab dengan jarak antara dua selari. So, uh So -huh. nak cari jarak antara dua selari tu T tolak T tolak 6. Uh -huh. Okey. Kalau perasan kat situ, cikgu letak kurungan sebab kita nak bagi tahu dia adalah jarak antara dua garis lari. Yeah. Okey, kurungan T tolak. Dalam kurungan T tolak 6 sebab dia tadi satu nilai. Mm -mm. Jadi kita kena buat kurungan yang baru satu nilai. Yeah. Okey, T tolak 6. Pastikan semua kurungan tu ada penutup dia. Aha. Ah, belakang T tolak 6 tu ada tiga penutup. So tutup dia tengok pasangan mesti cukup. Yeah. Nanti tekan kalkulator tak keluar jawapan. Mm -mm. Okey. So ada tiga kurungan. Ha, pastikan pasangan dia cukup lah. Yang dibuka tadi ada tak yang tutup dia. Okey. So bila dah siap macam ni sempurna cara tulisan dia, teruslah kita guna kalkulator. Wani yeah. nak cuba tekan jawapan dia. Saya nak cuba. Ah, kita tak payah ni bukan magic lah. <laughs> tak ada magic-magic okay, tak payah pindah-pindah. Okey. Apa yang kita harus tekan cikgu? kita tekan ikut apa kita tulis. Dari 100. Ah okey. 100. Okey. Lepas tu dia sama dengan kan? Ya. Yeah. Kita tak nak guna sama dengan yang warna putih di bawah. Kita mm -hmm. akan tekan sama dengan warna merah. Nak jumpa tak sama dengan warna merah pada kalkulator? Solve. C-A-L-C. Tapi sama dengan tu warna merah. Jadi kita kena tekan alfa dulu. Alfa sama dengan. Alfa sama dengan. Okay. So dia keluar equation macam tu kan. 100 sama dengan. Uh -huh. Okey sekarang ni kurungan. Okey buatlah kurungan. Kurungan. Satu per dua. Satu ABC dua. Satu ABC. Mana ABC-nya cikgu? <laughs> Di manakah ABC-nya? ABC yang bentuk pecahan tu. ABC. Ini satu cikgu? Ni oh kalkulator ni dia tak ada ABC dia ah, bentuk per. Okay. Ah. Kalkulator ni canggih sikit. Faham? Ini kalkulator zaman lama sikit. Okey okay, dia boleh. ABC. Okey, satu ABC dua, kalau yang tu terus bentuk pecahan lah. Yeah. Ah, taip ikut apa kita tulis. Okay, kali, Lepas tu apa? Darab. Darab. Oh, kali ya ni. Ah, kali. kali. ni zaman mak-mak <laughs> cikgu sebut kali ni. <laughs> Okey. Okey. Kurungan T. So kita guna unknown X. Okey, okay. okay. alfa X. Okay. Alfa X. Tolak 6, tutup kurungan, darab 8, tutup kurungan, tambah buka kurungan baru. Okey. 1 per 2. Okey, ikut kalkulator 1 mm -hmm. lah. ABC 2 ke 1 per 2. Darab kurungan 8 tambah 12. Okey, tutup kurungan. Darab, Darab. Kurungan. kurungan T, T itu alfa X. Okay. X, tolak kurungan alfa X, tolak enam... Tutup kurungan berapa kali? Satu, dua, Satu, tiga. Satu, dua, okay, Cik, jangan cikgu, usik apa-apa. Cikgu, saya apa -apa. surrender, cikgu. Calculator ini susah nak guna. <laughs> Inilah paling canggih, paling senang. Mungkin saya tak mahir lagi gunakan calculator kalkulator okay. ini, cikgu. Jadi saya Dapat tengok jelas, cikgu. Dapat macam ni. kita tekan shift soft dua kali. Shift soft dua kali. Shift soft. ada, ah, ada, ada. So terus dia bagi jawapan X sama dengan 16. Oh, 16. Okey, okay. hebatlah cikgu. Saya memang tabik kalau semua murid di atas talian. Anda semua sedang mencuba tak? Ada kekelita tak dekat tangan? Dapat jawapan yang sama dengan cikgu? Dapat. Ada. Ah, ha, maksudnya mereka ah, ha, hebat cikgu. Lepas semua ini, dapat. Eh, lepas ni saya nak 16. suruh mereka ajar saya pula cikgu ya. Ha, <laughs> Okey. Okay. Cikgu so... sebelum kita sambung, kita nak bagi mereka berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Ada banyak lagi yang kita belajar dengan cikgu Izan selepas ini. Hanya dalam teras di Didik TV. Jumpa selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Pertama kembali dalam teras di Dedik TV bersama dengan saya Wani Kirri dalam subjek kita hari ini matematik menengah atas bersama dengan Cikgu Rosnizan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Ha, jadi tadi kita dah buat sampai a uh, uh, apa kata objek, objektif pembelajaran yang kedua. Ya betul. Ha, sekarang kita nak masuk yang ketiga pula Cikgu. Okay. Jom dipersilakan Cikgu. Okay, objektif yang ketiga kita perlu pandai mentafsir graf. Maksudnya menghuraikan gerakan tersebut. Okey. Dalam bentuk huraian, soalan bentuk huraian ini, ini sebenarnya soalan kalau KBSM lama tak ada huraian. Dia hanya kira-kira, tapi untuk KSSM baru ni sebab pelajar murid-murid um, dia bijak-bijak, jadi dia kena hurai. Yeah. So apa yang perlu ada dalam huraian? So dalam huraian perlu ada cara yang dilalui, perlu ada maklumat masa yang diambil. Dan akhir sekali, apakah yang diwakili oleh garisan tersebut sama ada sebagai pecutan ataupun laju seragam ataupun nyah pecutan? So kalau pada graf garisan yang menaik itu kecerunan positif mm -hmm. dia adalah pecutan. Kalau mendata, okay maksudnya laju seragam. Yeah. Kalau dia menurun kecerunan negatif itu dipanggil nyah pecutan. Yeah. Okay. Pada sih pada huraian bila dia melibatkan tentang nilai-nilai uh, pecutan uh, ataupun kita nak tahu laju dia melibatkan dua lah dua formula uh, dua formula ni yang pertama ialah laju purata laju purata ini juga kadang-kadang dikenali sebagai kadar perubahan jarak hmm. sebab bila jarak tu bertambah adanya laju yeah. okey kedua ialah pecutan pecutan ni kadar perubahan laju maksudnya nilai laju tu berubah, dia makin bertambah. So berlaku pecutan. Pecutan. Okey. Formula untuk laju, jangan risau. Dia akan bagi dan soalan rasanya. Mm. <laughs> Kalau tak tahu pun, ala ni macam hujung kuku lah senang yeah. kan. Jarak bahagi masa, pecutan laju bahagi masa. Okey, kita terus pergi kepada bentuk soalan. Macam mana nak huraikan? Okey, Encik Hasan melawat kawannya yang tinggal di kawasan perumahan yang sama dengan menaiki kereta, graf laju masa di bawah menunjukkan gerakan Encik Hasan ke rumah kawannya. Huraikan perjalanan Encik Hasan untuk tempoh 40 saat yang pertama. Jadi 40 saat yang pertama ni kita pandang kepada garisan yang pertama. Ya. So tak payah tengoklah garisan yang kedua, ketiga tu kita tengok garisan yang pertama. Apa bentuk di bawah garisan tersebut? Dia bentuk segi segi tiga. tiga. Jadi kita dah boleh cari dah jarak dia. Mm -hmm. Apa formula luas segi tiga tadi? Satu, satu per dua kali, kali tapak. tapak. Tapak kali tinggi. Ha, kali tu yang tu mahal ha, tu darab. lama tak dengar. <laughs> Okey. Okay. So satu per dua. Ah, ha, darab dia punya tapak dia, darab dia punya tinggi. So dapat 300 meter. Ya. Yeah. Okey. Jadi daripada situ kita tahu jarak masa tentu dah 40 saat. Sekarang yang tinggal ialah huraian. Garisan tu ialah garisan menaik. Bermaksud huh? dia berlaku pe pecutan. Cutan. Tapi berapakah nilai pecutan tersebut? Jadi kita kira uh -huh. laju bahagi masa. So laju dia dekat sini 15 bahagi masa 40. Uh -huh. Dapat jawapan 0.375 unit dia meter saat kuasa negatif 2. Oh. Tolong ingat betul-betul. Ah, unit untuk pecutan kat sini, meter saat kuasa negatif 2. Mengapa dia jadi negatif 2, cikgu? Sebab dia bahagi. Sebab laju meter saat kuasa negatif 1. Kemudian dia bahagi dengan masa, saat lagi sekali. Okay. So, saat bahagi dengan saat, saat itu dah ada kuasa negatif 1. Dia tambah lagi. Jadi negatif 2. Jadi negatif 2. Okey. Okey. So, ayat dia dekat sini dia akan jadi kereta bergerak sejauh 300 meter dalam tempoh 40 saat dengan pecutan 0.375 meter saat kuasa negatif 2. Uh -huh. Inilah huraian. Ah, tak adalah panjang mana pun Cikgu. Ah. Tulis apa yang kita buat je. Ya, jarak, masa, apakah gerakan tersebut. Ya. Tiga perkara sahaja. Okey, seterusnya kita pergi soalan yang sama, graf yang sama tetapi kita nak hurai untuk 40 hingga 120. Mhm. Mm 40 hingga 120 saat ni dia merujuk kepada garisan yang mendatar. Ya. Yeah. Okey. Bila garisan mendatar tu kita tahu dah laju seragam. Mm -mm. Ah tak payah kira dah laju seragam baca teruslah dekat graf tu. 15. Yeah. <laughs> yang nak kena cari hanyalah jarak. Jarak dia. Okey. Di bawah graf tersebut bentuknya ialah bentuk segi empat. Okey, jadi macam mana nak cari luas segi empat? Panjang darab lebar panjang darab lebar. Sepanjang so, dia dekat sini 80, uh -huh. lebarnya 15. Yeah. Jadi kita dapat 1200 meter. Okey. Sekarang ni kita dah ada maklumat, kita dah ada maklumat laju seragam, kita ada maklumat jarak, kita ada maklumat, mm -mm. Jarak, kita ada maklumat masa. Hmm. Okey, sebab tengok graf pun dah tahu dah masa berapa. Okey, cikgu nak minta tolonglah anak murid cikgu tolonglah. Tolong ah. bina ayat huraian. Okey, ah, siapa nak cikgu cuba? Cikgu penat cakap ni. Siapa <laughs> nak cuba Hakim. Okay, silakan. Hakim. Assalamualaikum. Ha, Waalaikumsalam. Ah, ha, kereta bergerak 1200 meter dalam tempoh masa 80 saat dengan pecutan 15 meter per saat. satu, kuasa negatif satu. Ah, ha, betul ke kat situ pecutan? Hmm. Ha. Itu garisan tu kisah mendata Kim. Kalau pecutan. Eh, dengan laju serakah, ha. eh? Ah. Laju seragam lah. Kalau garisan tu menaik, baru ada pecutan. Ya, Hakim. Okay, Salah soalan ke <laughs> game. Okey, betul kan? Betul kan? Okay. Yang okay, final kan? Cantik. Bagi okay. ayat tu cantik. Mm -hmm. Jadi jawapan okay. Hakim tadi salah dekat pecutan itu ya, Cikgu? Istilah tu. Okay. Istilahnya. Ah, ayat yang betulnya, okay. Hakim? Senapas. Kereta bergerak 1200 meter dalam tempoh masa 80 saat dengan laju seragam 15 meter per saat good uh -huh. ah memang tepat ah excellent bagus Akin. ah okey tiga-tiga perkara tu ada ya yeah. uh -huh. okey ah uh, sebenarnya jawapan dia ah uh, samalah macam yang hakim bacakan ya yeah. hmm boleh okey ah okey okay. seterusnya Encik seterusnya Goh. untuk garisan yang ketiga 120 hingga 150 saat sama macam tadi kita cari jarak okey garisan tu uh, luas di bawah graf dia adalah berbentuk segi 3. Mm -hmm. So tak, tak ada masalah lah. Ah ha, cikgu pergi laju sikit lah yang ni. Okey. Cuma beza dekat sini, okey luas kita dah dapat. Yang ni asalnya pandai semua nak cari jarak ni. Mm -mm. Okey. Pecutan dekat sini kalau kita kira dapat negatif. negatif. Okey. Sebab dia laju akhir dia kosong tolak dengan laju awal dia 15 bahagi dengan masa diambil 30. Mm -hmm. So bila tekan kalkulator akan dapat jawapan negatif. Kenapa okay. negatif? Sebab di sini graf dia makin menu menurun. menurun. Jadi istilah pada huraian kita tak guna pecutan, kita guna istilah nyah pecutan. Pandai lawani. <laughs> ah. Masih ingat lagi cikgu. <laughs> Okey. Istilah dia nyah pecutan. Jadi ayat dia masih yang sama. Okey, kereta bergerak sejauh 225 meter dalam tempoh 30 saat dengan nyah pecutan. 0.5. So negatif tu jangan jangan letaklah. Mhm. Uh -huh. sebab, ah, sebab dah kata nyah pecutan. Ya, yeah. ah, okay. 0.5 saat kuasa negatif 2. Baik. Okey, itu adalah huraian. Yeah. Okey, kalau kita nak huraikan graf yang secara keseluruhan macam ni mewakili satu-satu garisan kan? Mhm. Uh -huh. Okey, untuk yang keseluruhan hanya kita sebut sebagai laju purata sahaja. Yeah. Maksudnya sebutkan jarak dilalui semua, boleh tambah jarak semua, masa keseluruhan diambil dan juga laju purata. Okay. Ah, laju purata kalau melibatkan keseluruhan perjalanan. Okey, okay. semua pelajar tak salian okey? Kalau masih okey tunjuk thumbs up macam ni. Ah, nak nampak mereka semua okey tak menjawab soalan. Okey, nampaknya semua okey cikgu. Okay. Jadi jom kita teruskan. Kita nak sambung pada kemahiran yang ke empat. Empat menyelesaikan masalah. Inilah perkara paling penting sekali kemahiran yang awak perlu kuasai, murid-murid uh, kena kuasai sebab mm -mm. soalan nanti memang dia bagi masalah. So kita <laughs> nak selesaikan masalah. Ya. Yeah. Uh, Okey. Uh, selalunya dia akan bagi bentuk soalan kebat. Okey cikgu nak buanglah mentaliti fikir kebat tu. Kebat tu sebenarnya soalan kebat tu tak susah. Mm -mm. Uh, hanya perlu baca. Baca apa? Bukan baca kosong je. Cari kata kunci macam He tadi right. jarak ah. Ha. Okey, lepas tu faham. Faham tu apa bila sebut jarak? Oh, idea dia kena cari luas bawah gerak. Okay. Ha. Okey. Ah, kemudian dah faham macam tu, okey, kita rancang. Rancang ni ambil nilai-nilai yang ada pada soalan untuk kita buat pengiraan. pengiraan. Okey, so soalan kebaik tu tak susah, hanya perlu baca, fahami rancang dan lak saya Cikgu suka guna keyword kalau dalam matematik cikgu mengajar matematik tambahan kan. Mm -mm. Cikgu suka guna keyword dia apa ni dia punya singkatan dia kiss. Kiss Kis double i. Kiss double i. Ah bukan double s ya, bukan double Aha. s. Ah double i. <laughs> K itu untuk keyword, i itu untuk idea, yeah. kemudian info, s solution, r ah, step dia situ. Okey, kita terus pergi kepada contoh soalan. Mari. Okey. Graf laju masa di bawah menunjukkan gerakan kereta Johan untuk tempoh 16 saat. Hitung jarak dalam meter. So cikgu dah merahkan jarak kat situ. Bila jarak, jarak tu keyword. Mm -hmm. Jadi idea dia? Idea luas di bawah kerah. Mhm. Mm ah so luas bawah kerah yang mana? Yang garisan dia ialah laju seragam. So sebenarnya soalan ini merujuk kepada garisan mendatar ha uh -huh. okay. sebab dia nak yang laju seragam kan nak cari jarak untuk laju seragam okey cari lah luas di bawahnya yeah. dan bentuk dia ialah bentuk segi empat a okey formula dia panjang darab lebar, lebar. Aa, dah selesai dapat 96 meter uh -huh. untuk Aa. A dapat dah jawapan Ah senang sangat walaupun soalan <laughs> tu soalan kebat. Ya. Yeah. Ah okey. Okey cikgu pergi kepada soalan B. Ada ah, selalu soalan matematik ni untuk tajuk graf laju masa dia ada anak-anak dia. Aha. Ah biasalah anak yang mula tu senang sikit. Uh -uh. Anak yang kedua Ha, dia pening kepala sikit. Ha tengah-tengah ha. ni dia macam seragam sikit. Ha dia banyak-banyak apa pengaruh. Ya. Yeah. Ha. Okey. So anak yang kedua ni susah sikit. Kenapa susah bila nampak aja ada huruf nak dicari. Ha untuk pelajar yang pandai ni tak ada masalah. Yeah. Dia memang nak sangat soalan macam ni, mencabar <laughs> diri. Tapi untuk pelajar-pelajar yang rasa map tu susah, mm -mm. inilah perangkapnya. Dia nak tinggal kosong. Okey, jom okay. so, kita tengok susah tak perangkap macam Cikgu. Jangan <laughs> jangan jangan tinggal kosong. Buat sebab kalkulator tolong kita. Yeah. Pengiraan kalkulator, kita hanya perlu tulis dengan betul. Okey. Kat sini keyword dia Cikgu dah tandakan dengan warna merah iaitu laju. Just terus cari nilai V, V pada graf. Okey, jika laju purata kereta untuk 12 saat yang pertama ialah 14 meter saat kuasa negatif 2. Sekarang kena pasti manakah garisan yang mewakili 12 saat gerakan 12 saat tersebut. Okey. Ah, ini garisan dia. Mm -hmm. Satu turun, satu mendatar. Yeah. Jadi ada dua garisan. Bila ada dua garisan, ada dua bentuk di bawah graf. Okey. Yang pertama bentuk trapezium. Trapezium. Yang kedua bentuk segi empat. Jadi daripada sini kita boleh cari jarak. Ya. Okey. Macam mana nak cari uh, jarak ni? Guna formula luas trapezium tambah dengan luas segi empat. Tepat. Okey, dia bagi tahu laju purata kereta tersebut ialah 14. So dia bagi maklumat tentang laju. Uh -huh. So laju tadi formula dia jarak bahagi masa. Ya. Okey. Jadi kita letakkan dalam formula kita gantikan nilai laju tersebut dengan 14 jarak tu tadi yang panjang-panjang tu tadi letak dekat tempat jarak hmm? bahagi dengan masa diambil lah 12 12 saat okey sekarang kita nak guna kalkulator tapi bila tengok bentuk macam ni Cikgu sebut dalam kelas selalunya ni double decker, kata double decker susah. Hmm. Ah, ha, tak nak kata dua tingkat, kita nak decker tingkat. Jadi kita akan pindahkan 12 ke sebelah kiri. Mhm. Ah, uh -huh. ha, yang ni pelajar a uh, murid-murid sebenarnya pandai nak pindah ni. Yeah. 12 bila pindah dia jadi darab. Negative. Dia jadi darab kan? Ha, 14 ah ha, kurungan 12. Uh -huh. Pindahkan saja. Okey, lepas tu biar kalkulator buat. Okey. Okey, tolong cikgu siapa dapat jawapan V dia? Boleh tak? Okey tolong tekan kalkulator. Siapa okay. boleh jawab yang ini? Siapa boleh jawab? Guna kemahiran kalkulator tadi. Okey jadi 12 dibawa ke sebelah kiri dia akan menjadi darab sebab dia bahagi. Ah sebab di dia bahagi. bahagi. Ah, bila okay. bahagi pindah aja letak dalam kurungan. Jadi darab. Jadi darab. Lepas okay. tu terus tekan kalkulator macam tadi. Siapa dah dapat jawapan boleh tunjuk kalkulator di depan kamera? Ha ah, boleh tunjuk ah, kalkulator. Senang kacang je ni. Okey Damia dah siap, Hakim dah siap. Boleh tak tunjuk jawapan berapa anda dapat? Ah kita bagi peluang Syahid, Syahid. Syahid okay. dengan suara sikit Syahid. Syahid. Ah, Cikgu apa jawapan Syahid? Ah, <laughs> 18. 18. Mana bukti dia pada kalkulator? Okey, semua tunjuk 18 di kamera. Oh, <laughs> Betul. Oh, dia dia guna anon Y ke? Orang ajar X dia guna anon Y. Bolehlah. Syahid X rosak ke dekat kalkulator? Dia boleh guna ha, sama ada anon X atau anon Y. Tapi untuk kalkulator macam ni jangan guna selain daripada dia bermaksud lain. Ah, uh -huh. ha, untuk kalkulator okay. jenis tu boleh. Jadi okay. semua dapat jawapan 18 betul ya cikgu? Betul. V18. V18. Kalkulator tak berbohong. Okay. Kalau dia salah, kita yang salah tekan betul. Mungkin ada yang kita salah tekan. Ah, ha, dia betul dah tu. Okey, cikgu. Okay. Nampaknya kita dah buat empat standard pembelajaran di sini dan kita uh -huh. dah tahu kemahiran yang telah cikgu ajarkan. Jadi lepas ni ada lagi yang cikgu ingin perjelaskan kepada semua yang sedang menonton. Jadi anda di rumah, jangan ke mana-mana kerana kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dalam teras di Direct TV. KPM Didik TV KPM kembali dalam teras di Dedik TV bersama dengan saya Wanikery dalam subjek kita hari ini matematik menengah atas graf gerakan bersama dengan cikgu Rosnizan dari SMK Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Baik cikgu tadi kita dah buat empat standard pembelajaran. Kita dah habis ni kan, cikgu. Ha. ha jadi sekarang kita nak buat apa pula cikgu? Okey, bila dah pandai dah, semua kemahiran tu dah ada empat-empat, empat. mm -hmm. apa kata kita uji diri. Okey, ha. mari. Uji diri. Soalan yang pertama. Okey. Bila uji ni kenapa pula soalan ni susah cikgu? Jangan risau, gerah dia walaupun ada dua, ingat baca, baca, baca bagi faham. Ah, ha, baca yeah. dulu. Jangan terpengaruh dengan bentuk soalan. Okey. Graf laju masa di bawah menunjukkan graf gerakan sebuah kereta dan motosikal. Hitung tempoh masa motosikal bergerak dengan laju seragam. Ah, ha, nampak motosikal graf dia warna hijau. Sepanjangnya hijau lah. Mm -mm. Dekat mana laju seragam tu? Garisan yang manalah laju seragam? Ya. Yeah. Mana masa dia? Okey. Sekarang cikgu nak minta pelajar cikgu untuk cuba jawab. Aa, uji diri kalau cikgu jawab, cikgu uji cikgu. Aa, tak <laughs> oh, aci. Okay. Boleh okay. Wani minta uh, nak dengar suara Haikal? Okay, Haikal, cuba jawab soalan yang yeah. pertama. Ya, yeah, soalan pertama. Ya. Yeah. Uh, perlu tekan kalkulator terus ke? jawapan dia apa jawapannya tempoh masa uh, motosikal dah, bergerak dah, laju seragam uh, 17 17 kat mana 17 tu uh, saya rasa dekat okey eh, tengok graf pada motosikal ini. graf motosikal warna hijau Okey, dia nak laju seragam. Laju seragam garisan yang mana satu, Haikal? Laju seragam tu yang straight tu, Haikal? Ah. Wan pun tahu ya, garisan yang straight. Oh, Okey, jadi Haikal boleh bagi tahu jalan kerjanya Haikal. Silakan. Ah, tengok garisan yang straight tu P pergi Q. Sebab soalan ni nak tempoh masa, jadi kita tengok paksi masa. Ah, berapa masa dekat situ, Haikal? Daripada titik P okay, pergi Q. Berapa? Masanya 8? 2, uh, 2 hingga 10. 2 hingga 10. 10, hingga 10. Jadi berapakah kat tempohnya? 8, 8 saat. saat. Ah, kena tolak. 10 tolak 2. 8. Okey. Okay. Terima kasih, Aikal. Lepas ha, tu cikgu? Haikal ni dia terkejut ni. Dia terkejut tiba-tiba puan -tiba panggil nama dia cikgu. Sebab tadi pun nampak dia perhati kat <laughs> lain kan. Okey okey. Ha fokus fokus. Hari so, dia jadi jawapan tu A eh, itu sajalah cikgu. Ha. -ha. Tanpa okay. tunjukkan jalan pengiraan pun masih layak markah. Tak ada masalah sebab daripada graf kita dah dapat baca. Ha betul. Okey. Okay, jom seterusnya. Okay. Soalan anak dia yang kedua. Ha anak yang kedua ni dia masalah sikitlah. Mm -mm. Okey graf laju masa di bawah. Okey. Cikgu tak payah baca kat atas tu Soalan yang sama Nilai T Dia suruh cari nilai T Jika jarak dilalui oleh kereta dan motosikal Adalah sama untuk tempoh T saat uh -huh. Aa, Siapa nak bagi idea untuk soalan ni? Siapa nak cuba? Pelajar Aa, perempuan ada tak? Kita Keyword minta... cikgu dah letak kat situ Jarak Okey, idea apa? Kita minta Idina Silakan hmm. Uh, first kena cari jarak um, untuk dilalui oleh motosikal dan kereta. Okey, okay. berapa tu? Uh, dia bagi tahu nak cari nilai T. Jadi kita kena cari, ya kata kena cari luas di bawah graf lah. Nak cari uh -huh. jarak tu kena cari luas di bawah graf bagi motosikal dan juga kereta. Okey, untuk kereta luas di bawah graf dia bentuk segi tiga. Okey, untuk motosikal luas di bawah graf dia melibatkan tiga bentuk gerakan ada tiga bentuklah yeah. tiga formula luas yang kita perlu cari segi tiga segi empat dan trapezium okey kat sini pada soalan dia kata jarak dilalui oleh kereta dan motosikal tu adalah sama bermaksud kedua-dua tu nilai luas dia adalah sama, sama. kita samakan kiri dengan kanan okey dah tahu macam ni ini adalah idea jadi kita keluarkan maklumat masuk dalam formula. Formula luas segi tiga, satu per dua darab dengan tapak segi tiga tadi, T. Uh -huh. okay. Tinggi untuk segi tiga, sepuluh. Okay. Sama dengan jarak dilalui oleh motosikal. So, kena keluarkanlah nilai itu. Yeah. Letakkan satu-satu, okay, luas segi tiga, luas segi empat dan luas trapezium. Okay, dapat tulis cantik penuh macam ni. macam hebat kan tulis panjang <laughs> macam tu. Tak tahu terus keluar jawapan je. Ha. Okey, apa jawapannya? Ha, minta jawapannya. pelajar yang selesaikan. Okey, Mawarda, boleh bagi tahu jawapan yang Mawarda? Uh, sikit lagi. Ha, sikit lagi. Jawapan tulis panjang ni cikgu, jawapannya satu je. Ya. Yeah. <laughs> Betapa sayangnya kalau salah masukkan jalan kerja boleh salah markah tu cikgu. Hmm, tapi kat sini markah untuk yang panjang ni mm -hmm. sebenarnya dia bukan dia bukan satu markah tau. Oh ada banyak. Banyak markah kat sini sebab melibatkan banyak formula. Betul. Ah jadi okay. tak rugi buat macam ni. Satu sentence ni awak tulis panjang-panjang. Mm -hmm. Ah markah dalam tangan tu dah lebih pada separuh daripada markah peruntukan. Ah tu dia. Ah, jadi kalau jadi dia peruntuk apa? dia peruntukkan kat tempat markah tiga markah kat sini. Hanya untuk jalan kerja. Ya, sebab dia, dia banyak formula digunakan. Okay. Ada reward banyak Alright. Damia dah ada jawapan. Silakan Damia. Berapa jawapan anda? Jawapan dia sama dengan 17. Bukti dengan kalkulator? Cikgu ingin kamu bukti. bukti. Ha, tekan kalkulator. Okey. Dapat X 17. Seterus dapat jawapan. T sama dengan, jangan tulis X, X pula ya, tulis T sama dengan 17. Okey, okay. betul. Um, Seterusnya cikgu, okey kita ada boleh lagi? Boleh lagi. Okey, untuk soalan yang kedua ni, soalan ni level dia up lagi lah. Tinggi uh -huh. sikit lagi. Okey, tengok ayat pun nampak panjang kan? Okey, kita baca. Yeah. Graf laju masa di bawah menunjukkan gerakan dua buah kereta untuk tempoh 45 minit. Puan Nisha sedang memandu dari bandar P ke bandar Q sementara Puan Farah memandu dari arah yang bertentangan dengan Puan Nisha. Hitung nilai w jika kadar perubahan laju terhadap masa. So kat sini cikgu dah merahkan kadar perubahan laju. Kadar perubahan laju tu bermaksud pecutan. Pecutan. Ah, kereta Puan Farah untuk tempoh 30 minit yang pertama adalah sama dengan pecutan kereta Puan Nisha untuk 45 minit. Jadi kat sini pecutan untuk Puan Farah adalah sama dengan pecutan Puan Nisha. formula dia samalah kiri kanan sebab nak sama. Jadi kita terus gantikan masuk dalam formula. Mhm. Uh -huh. uh, okey untuk uh, puan Farah w tolak dengan 24 sebab puan Farah ni dia laju akhir dia untuk 30 saat tu ialah V. Uh -huh. Tolak dengan uh, 24. Okey. Ah uh, V tolak 24 terpatah balik. Jadi graf dia menurun. Ya. Bila graf menurun bermaksud berlakunya nyah pecutan. Sebab tu pada jalan pengiraan kita kena letak tanda negatif di hadapan. Betul. Sebab dia bukan pecutan dia adalah nyah pecutan. Sebelah untuk puan Nisha pula, dia 45 minit garisan dia yang warna pink tu dia straight je naik. So tak ada masalah. Betul. Okay. maksudnya dia pecutan. Ya. Okay. okay. bila dah dah masuk ganti formula macam ni dah dapat kita nak guna kalkulatorlah. lah. Mm -hmm. sebelum gunakan kalkulator bentuk ni bentuk double decker kan. Ah jadi kita pindahkan yang bawah pindah tak dalam kurungan. Uh -huh. Aha. Ah lepas tu bolehlah tekan kalkulator terus. Aa, dapatlah jawapan nilai V. Berapakah jawapannya cikgu? Okey jawapannya ialah 12. V. Kalau Bukan kita tak 12. letak negatif kat depan tu, uh -huh. kita akan dapat nilai yang lain daripada 12. Dapat nilai juga. Uh -huh. Tapi bila tengok nilai tu Adakah logik pada graf tersebut nilai itu berada kat situ? Ah, uh -huh. okay. Sebenarnya bila letak nilai itu tak ada letak negatif dekat persamaan kat depan tu, uh -huh. dia akan dapat nilai yang besar, uh -huh. Aa, lebih besar daripada 18 lebih besar daripada 24. Jadi yeah. tak logik lah kalau tengok pada soalan w itu kurang daripada 18. Ah, yeah. okay. jadi bila salah tu kena pikirlah apa okay. yang tertinggal. Uh, yeah. Baca balik. Oh, rupanya kena letak tanda negatif kat depan sebab garisan dia menurun jadi dia nyah pecutan. Okey, okay. baik. Cikgu kita nak tanya semua murid atas talian dapat jawapan yang sama tak dengan Cikgu hmm. bagi di hadapan? Sama. Okey, Cikgu. Alright. Nampaknya Cikgu kita. Uh... Okey nampaknya kita dah sampai ke penghujung cikgu. Soalan semua pun dah habis uji diri. Jadi sekarang kita nak minta cikgu untuk memberi cara rumusanlah untuk pelajaran okay. kita hari ini. Sebelum cikgu rumuskan, cikgu nak tanya dulu. Uh -huh. Ah ha, murid-murid yang bersama-sama hari ini kat studio ni melalui Google Meet ni, apakah kejayaan yang dia dapat ah ha, untuk hari ini? Ah okay. ha, dia boleh kongsikan. Siapa, Siapa nak, nak kongsi dulu? Siapa nak wakilkan rakan-rakan rakan anda? Ah ha, Hakim. Ah ha, Hakim Ah, ha, okay. Saya hari ini nak kongsi apa ni cikgu? Nak kongsi pengalaman lah. Hari ini dapat apa? Ha, apakah kejayaan yang awak dapat hari ini Hakim? Ha, Hakim dapat apa hari ha. ini? Ha, belajar graf laju masa dapat apa? Saya hari ini saya dapat belajar benda tulis dalam buat dalam pengiraan ini buat dalam kalkulator sebab dia lagi cepat. Hmm. Ha, saya dapat. Okay. So, lagi satu kita dapat apa nama kita dapat belajar uh, a cara-cara nak tahu jarak sesuatu perjalanan kereta tu. Saya so, eh, dia boleh dia aplikasikan dalam kehidupan seharian kita ah. Ya. Yeah. Hmm. Okey bagus. Terima kasih Hakim. Ah uh, okey Haikal uh. tadi. Haikal nak cakap. Okey silakan. Saya dapat belajar cara tekan kalkulator dan menentukan jarak. Oh sama macam Hakim. Ya. Yeah. Uh, cuma ayat dia lebih mudah Aha. Memang straight to the point Haikal ni orangnya yeah. Okey tak apa Jadi kita rasa semua murid yang lain pun mempunyai Orang kata pandangan yang sama Betul. cikgu Jadi cikgu boleh bagi rumusan untuk hari ini okay. Silakan uh... Terima kasih ya sebab peni bagi peluang pada cikgu. Okey, sebenarnya tajuk ni adalah tajuk yang tak susah okay. aa, pelajar, apa ni murid hanya perlu ingat ada dua formula saja terlibat iaitu laju purata dan juga pecutan. Yeah. Kemudian gantikan nilai tengok kepada aa, maklumat yang dibagi pada soalan. So untuk cari jarak hanya cari luas di bawah graf aa, tengok bentuk. Jadi ...bab pengiraan tu serahkan pada kalkulator. Uh -huh. Ah tak susah pun sebenarnya. <laughs> Jadikan ini adalah salah satu tajuk yang memberikan markah penuh semasa peperiksaan nanti. Ya, itu dia. Mat sebenarnya tidak susah kalau anda tahu cara untuk tackle soalan itu. Jadi, Cikgu, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak ya. kepada Cikgu Rosnizan Abdul Rashid, selaku Ketua Panitia Matematik Tambahan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Dan terima kasih wanita ucapkan kepada enam murid dari empat sekolah yang berbeza, Kolej Genius Insan Negeri Sembilan, SMK Jengkeh 12 Pahang, SMK Jengke dan SMK Jengkeh Pusat 2 Jengke Pahang. Terima kasih Siti Nurma Wardah, Muhammad Haikal, Nur Irdina, Muhammad Syahid, Azfar Hakim dan Nur Damia. Kak Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang. Dan sekian sajalah sajak kita hari ini. Matematik menengah atas dari saya, Wani Keri. Jumpa lagi pada masa akan datang. Hanya dalam teras di Didik TV. Bye-bye. Saya puan Nor Aziza binti Abdullah, ibu kepada Hanis Alwani binti Fazli. Anak saya Hanis adalah calon SPM 2021. Harapan saya untuk SPM 2021 ini adalah agar beliau dapat berusaha dan belajar bersungguh-sungguh mengikuti kelas PDBR online sama ada dengan guru subjek beliau atau media yang lain seperti YouTube dan Didik TV. Saya juga berharap, berharap agar SPM 2021 akan dapat berlangsung seperti yang dijadualkan oleh KPM dalam norma baru. Saya berdoa agar semua calon SPM 2021 khasnya buat anak saya agar dapat mencapai kejayaan yang cemerlang dalam SPM nanti. InsyaAllah. Assalamualaikum. Saya Suhaniti binti Mahmat, ibu kepada Siti Namawadah. Samalah seperti ibu-ibu yang lain ingin melihat anaknya berjaya. Saya dan keluarga mendoakan agar Siti Nurmawadah mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPN yang nanti dan membanggakan pihak sekolah. Seterusnya, dengan keputusan yang cemerlang itu, boleh membantunya masuk ke pusat pengadilan tinggi dan meneruskan cita-citanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amr Rashidi bin Abdullah, bapa kepada Alfa Hakim. Harapan saya pada tahun ini agar semua calon SPM 2021 akan dapat menjawab soalan dengan baik dan seterusnya memperoleh keputusan yang cemerlang. All the best, you can do it. Thank you. Dide TV. Thank you KPM. Thank you NTB7. Sekian, terima kasih. Dide TV, KPM